So osel ni dicipta sebagai vitamin untuk produk. Okay, alhamdulillah osel ni leading division application dapat 3 achievement serentak. Malaysia Coffee Board, MSC Status dan ISO Certified Designation. Dan syarikat Think Osel Selangor Rahat bertanggungjawab untuk membangunkan aplikasi ini dan dimiliki oleh Datuk Abdul Razil, founder Osel. Jadi akan Datuk, terima kasih. Inilah kajian dia. 5.2 juta pelajar hari ini dan rekod pemasukan 300 hingga 400 ribu setahun. Dahsyat bos. Tak ada orang boleh nafikan education ni sebagai basic human needs. Semua orang perlukan. Kan? Dan parent tak cukup dengan sekolah, dia akan hantar untuk extra education. Ada yang pergi tuition, seminar, jemput private tutor, beli buku. Dan isu dia, bila pelajar pergi je dekat tempat-tempat ni, benda pertama bila balik je ke rumah dia akan cari, handphone. Berapa soalan dia jawab, apa prestasi dia, semua parent tak sempat nak tahu. Cuma sekolah akan maklumkan bila pertengahan tahun, hujung tahun pun dah lambat tak. Dan topik kita malam ni, macam mana nak jadikan awesome sebagai new lifestyle for student. Dan bila dia jadi lifestyle tu, 2.2 billion yang parents spend setiap tahun ni, at least 0.1% dalam muka kita. That's our topic. Bukan cerita banyak kat tak jual tetap. Topik kita more than that. Dan awesome ni sangat mudah, kita boleh download dekat Apple Store dan Google Play. Bila download, inilah kita akan jumpa interface dia, version 2.4 dan dapat percuma 3 races setiap hari. Ni yang best ni pasal Osel ni. Osel ni dicipta untuk pelajar pakai ada 3 benda. Tak payah suruh, tak payah paksa, tak payah ajar. Sebagai contoh, baca buku dengan main game, mana lagi senang? Main game. Kita pun tak pernah ajar orang main game tau. Tapi dia boleh kaji, dia boleh cerita dengan kita setiap putar dalam game. And awesome, ini cerita untuk pelajar. Sebab tu kadang-kadang parent tanya, Bob, macam mana nak pakai awesome ni? Form kena dia punya ID, password bagi dia pakai. Yang form perlu tahu, berapa soalan dia jawab, semua dah ada dalam performance. Dan setilah awesome yang best ya. Sebab tu nama dia, awesome mouse. Apa yang ada dalam awesome ni? First kali dia ada lesson. Awal-awal ni saya bagi tahu, awesome ni hanyalah sebuah platform yang menghubungkan ataupun menghimpunkan teacher, lecturer, publisher, tuition center, parent, student dalam satu bumbung dan semua pelajar boleh follow lesson. Discover lesson created by teacher session 1. And sebab tu saya kata awesome ni bukan publisher. Awesome tak buat content box. Kita provide platform sahaja untuk gabungkan semua orang yang ilmu-ilmuan dalam Malaysia ni duduk dalam satu kumpul dan benefit dia dekat pelajar. So pelajar awesome boleh bebas belajar dengan siapa saja dia nak belajar. Cikgu dekat tengah ni masukkan soalan, pelajar dekat beranak boleh belajar dengan dia. Sebab nowadays suka ke tak suka ada education gap. And cikgu yang bijak pandai ni dia akan hantar pergi ke LSM. Yang biasa-biasa dia akan tinggal dekat sekolah biasa. So bila ada education gap ni, macam mana kita nak kata sekolah ni adil? Tak adil bos. So wujudkan extra education, satu platform yang student ni boleh belajar dengan cikgu-cikgu yang power seluruh Malaysia. Ni yang best ni. Now better. Awesome ni mewujudkan satu era pembelajaran atau pelasta yang baru untuk pelajar menjawab soalan lepas dia belajar. Sebab kita tak boleh bagi dia pen, buku, kertas, kau jawab soalan. So bila kita wujudkan battle ni, sama macam konsep game. Student jadi satu dekat faham, pilih subjek matematik. Student jadi satu dekat pinet, pun pilih subjek matematik. Dia tekan je button battle tu, dia akan search for opponent. 380,000 pelajar awesome yang ada, siapa yang tengok online, tuf, battle terus. Siapa pernah main Mobile Legends, PUBG, sama lah konsep tu bos. The link seluruh Malaysia. Dan battle yang kedua, 11-11, pelajar A, pelajar B. Battle. Macam orang main gasing bos. Padahal orang main gasing seorang-seorang. Dia kena ada double dia. Dan battle yang ketiga, kursi dengan impian, dia kaji tau. Macam mana pelajar ni dah pakai awesome, nak biar dia bertahan lama dalam awesome ni? Sebab hari ni kita hidup cuma awas. Tak boleh hidup seorang-seorang. So, wujudlah features dia, nama dia team chat. Team ni, dia boleh bincang,
dia boleh invite teachers dan team dia juga boleh battle dengan team dari seluruh Malaysia. And so bila dia dah battle, dia akan ada ranking seluruh Malaysia. Dia takkan biarkan ranking dia jatuh. So dia nak battle dengan ranking tu, dia kena pastikan setiap ahli dalam tu menjawab soalan ataupun battle. So secara tak langsung otak dia juga. Okay, ni dia center battle, center lesson. Dapat pula hadiah. So apa? Setiap lesson yang dia complete, battle yang dia menang, dia dapat reward option. Reward option yang hadiah dia dah share off. Laptop lah, big jam, G-Shock. Dan yang best ni, hadiah dia dihantar ke perhimpunan sekolah ataupun hantar ke office. Waduh, wah, sosial ni wah. Okay, ni lah dia platform. Sebab tu saya kata kita bukan publisher. Kalau orang tanya awesome ni apa, saya kata company IT. Kan? Sebab kita tak tulis buku. Kita menjadikan platform. A platform for teachers to share beautiful lesson instantly and earn royalty bila sudah beri. Setiap-setiap barang ataupun page yang dimasukkan dalam awesome ni adalah hak cipta pencipta semua. Dan dia berhak menerima royalty. So awesome bayar 0.408 sen per page daily use. Syak bos, bayangkan 4.2 million student yang go through dengan lesson. Sebab tu teachers hari ini trading 3,000 seminggu, 4,000 seminggu biasa. So dah tak ada istilah cikgu dua kali empat ataupun cikgu bawa bulu. Ramai tau cikgu-cikgu terjumpa buat Uber, buat Grab, sampai homework student pun tak sempat nak check. So sedih benda tu, right? Setuju tak kalau saya beritahu this is the next biggest education trend, the new lifestyle for student for another 2 years. Siapa setuju? Angkat tangan. Steady was. And this is the next biggest education trend was. Dah berlaku pun trend was. Dah berlaku dan sedang berlaku. Okay? Dan testimoni daripada cikgu memang amat menggalakkan. And sebab cikgu kata, cikgu ni ada bahan tapi tak ada cara nak pasarkan bahan dia. Macam contoh kita berjumpa dengan pakar autism tu. And dia ni 22 tahun was. Dan ilmu yang dia ada untuk dash 10 km dekat tempat dia. Tapi kalau ilmu yang dia ada boleh digunakan seluruh orang Malaysia, apa benefit dia? Right? Okay, ni student. Student ni tak payah bagi tahu lah. And kelebihan dia, dia boleh pegang handphone. Sebab hari ni, nak tarik phone tu daripada dia, memang tak dapat lah. Dia tengok kita, bos. Sebelum tidur handphone, bangun tidur handphone, dia. Sebab tu berlaku pada orang ni, kes kanak-kanak rogol, rogol tu rogol pula. Sebab tak dikawal. Parent tak tahu benda dia buat. Sekarang ni zaman canggih bos, macam-macam aplikasi dia. So, also kita boleh monitor setiap pergerakan. Harga pula, kematian bos. Siapa yang hantar nak pergi reception, tahu pula macam mana education cost hari. Satu subjek, cecam RM80, seminggu sekali. Kalau cikgu Ali mengajar daripada awal tahun, mengadaplah mungkin cikgu Ali satu hujung tahun. Tak ada pilihan untuk belajar. Dan kita tak tahu apa kelemahan dia. Dan also offer RM68 sebulan. Yang bestnya ada button dan benda performance. Performance ni berapa soalan dia jawab, berapa betul, berapa salah, berapa cikgu dia follow, berapa correction dia done. Dan sistem akan beritahu secara detail apa kelemahan pelajar dekat segmen mana. Wujud tak ada dekat universiti lagi. Kalau ada dekat universiti was jam ruang was. Dan setahun 399, 68 kali 12, 816. Awesome offer 399 jatuh RM33 sebulan. Dan parent mana nak berkira buat RM33? Kan, jimat baki dah RM400 boleh pergi rotek. Okay, tuition cost. Abang saya personally hantar anak dia untuk tuition saya RM750 sebulan. Dah member saya COVID bersepah pun dah ada yang RM1,000 lebih. Tapi yang sedih dia, prestasi anak tak dapat dikawal. Okay,